Jawatan Kuasa Kemajuan dan Kemakmuran Kampung JKKK memainkan peranan penting dalam pentadbiran sesebuah kampung termasuk menjadi ejen perpaduan kepada penduduk. Menteri Besar Pahang, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Wan Rusdiwan Ismail berkata, JKKK turut menjadi nadi perantau pentadbiran kampung dengan wakil rakyat serta kerajaan Pahang dalam usaha membawa pembangunan di kampung. Dan cuma bagi tahu kepada masyarakat di kampung, bagi tahu kita nak terus bersatu padu, kita tidak boleh berpecah belah. Kalau kita berpecah belah, yang rugi kita. Kita tak dapat untung langsung kalau kita berpecah belah. Jadi kita kena berpakat, berbincang dan minta masyarakat kampung bagi sokongan sepenuhnya kepada pengerusi JKK dan ahli JKK. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis penyerahan watikah lantikan pengerusi JKKK, penyampaian semangat Kerajaan Negeri Pahang kepada JKKK Daerah Nipis dan perasmian Mesyuarat Agung Pertubuhan Perkumpulan Perempuan WI Daerah Nipis di Dewan Residen di Nipis hari ini. Sementara itu, pengerusi JKKK Samad Jani Zuri dan Zulkifli berkata langkah Kerajaan Pahang mewujudkan JKKK ini menjadi satu perkara yang baik kerana dapat memberi kemudahan kepada rakyat. Bila mana yang pihak apa JKKP itu nak diwujudkan, ya, persetuan itu MPKKP diwujudkan, jadi bila Kerajaan Negeri Pahang di bawah kepimpinan Datuk Wan mengiktiharkan yang kita Pahang perlu melantik JKK. Jadi saya rasa perkara yang baiklah dari segi